Dia ada peraturan dia. Jadi sebab itulah saya sebutkan tadi bahawa kita hendak PBT menangani isu ini bersama dengan nasihat yang diberikan oleh Jabatan Veterana. Jadi saya kira kalau diatur dengan baik, saya ingat masalah ini boleh kita tangani. Termasuklah mungkin perbincangan dengan peternak-peternak yang kita dapat tahu supaya mereka letakkan sikit tanggungjawab pemeliharaan ternakan mereka itu tanpa membiarkan ternakan berkeliaran yang boleh menjejaskan keselamatan dalam masa yang sama, boleh menimbulkan kekeruhan hubungan antara masyarakat.